Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Jumaat, salam penghulu hari bersama dengan saya Raja Sufia Raja Arif. Alhamdulillah hari ini 26 Mei 2023 bersama dengan 6 Zulkaidah 1444 Hijri dan juga saya Munawar Azmin sudah pastinya hari ini kita bersiaran sama pagi Malaysia. Terima kasih kepada anda kerana memilih untuk memulakan pagi Jumaat yang penuh barakah ini dengan bersiaran sama kami dalam sama pagi Malaysia. InsyaAllah kita akan bersiaran sama 2 jam tapi terlebih ya. dahulu seperti biasa Sofi kita akan buka ruang sama pagi Malaysia ini dengan berkongsi informasi terkini khususnya apa yang dipaparkan di portal berita RTM. Mm -hmm. Yang pertama sekali ingin kami kongsikan kepada anda berkenaan dengan golongan ulama di seru berani. Rohani tegur Kerajaan. Dan antara perincian di sini iaitu um, jelas beliau pihak kerajaan sedia mendengar teguran ikhlas golongan berkenaan dan meyakini kerajaan kini berada pada landasan yang baik selaras cita-cita Balad uh, Madani selain menyifatkan tekad dan keberanian merupakan aspek penting dalam melaksanakan perubahan ke arah kebaikan. Ulama-ulama harus bicara dengan berani dan menegur dengan ikhlas. InsyaAllah kita kerajaan mendengar ada hal-hal yang kadang kita setuju tetapi tapi tidak dilaksanakan segera kerana keterbatasan di negara kita serta tahap kefahaman umat Mm -hmm. Mm -hmm. Dan perkara tersebut dinyatakan oleh yang amat berhormat Perdana Menteri semasa yeah. Majlis Muzakarah Ulama' Umara yang dianjurkan bagi menghimpunkan para pemimpin negara dan ulama' dalam sebuah pertemuan. Mm -hmm. Dan seterusnya, penonton, kami ingin berkongsikan uh, satu yeah. kabar gembira mm -hmm. buat seluruh rakyat Malaysia. Ah, jadi, kita nak ucapkan tahniah kepada filem Tiger Stripes. Dan yeah. uh, perkara ini turut uh -huh. mendapat perhatian yang berhormat Fahmi Fazil, mm -hmm. iaitu Menteri Komunikasi dan Digital, yang mengucapkan tahniah di atas kejayaan filem Tiger Stripes yang merangkul anugerah utama pada Minggu Kritik Festival Filem Cannes. Mm -hmm. Dan filem arahan anak Malaysia pertama yang merangkul anugerah utama pada Minggu Kritik Festival Filem Cannes ini dan antara perinciannya semoga kejayaan ini menjadi sumber inspirasi buat rakyat right Malaysia katanya menerusi hantaran di Facebook. Mm -hmm. Dan ini merupakan yeah. satu kejayaan yang cukup manis Aha. Untuk kita semua rakyat Malaysia Khususnya untuk penerbitan bagi filem ini Khususnya untuk arahan daripada anak Malaysia sendiri Iaitu Amanda Nell Yu mm -hmm. Dan difahamkan Amanda membawa pulang wang tunai Euro 10,000 Bersamaan hampir RM50,000 Malaysia yeah. Bagi edisi ke-62 festival tersebut mm -hmm. Dan sedikit informasi berkenaan Tiger Stripe ini Ianya mengisahkan perjalanan Zafan Seorang gadis berusia 12 tahun yang bersikap aneh Ketika berdepan usia akil baliknya Dia yeah. bergelut dengan perubahan fizikal dirinya Sehingga dipulau oleh masyarakat Dan beliau berani melawan rasa takutnya Zafan muncul menjadi wanita kuat Tanya yeah. sekali lagi kita ucapkan eh. Betul, hmm, Tanya Bangga jadi anak Malaysia ini kan Okey. Dan seterusnya juga ingin kami kongsikan kepada anda Berkenaan dengan program podium Dan antara perinciannya di sini Iaitu program podium ketiadaan peruntukan awal tahun 2022 Jejas Pembangunan Sukan Malaysia dan Menteri Belia dan Sukan Hanayo berkata ini memberi kesan kepada 220 atlet senior yang tidak dapat meneruskan program latihan. Jadi Majlis Sukan Negara MSN pula terpaksa menggunakan peruntukan dalaman bagi memastikan program latihan atlet menghadapi kejohanan antarabangsa tanpa henti. Dan um, program yang terjejas selama dua bulan dari Januari hingga Februari 2022 itu berjaya diselesaikan selepas kabinet meluluskan peruntukan sebanyak RM 240 juta di bawah rancangan Malaysia ke-12. Mm -hmm. Dalam masa yang sama juga mm -hmm. yang berhormat Hanayoh turut menyatakan bahawa kegagalan negara meraih sasaran pingat pada sukan si Kemboja 2023 yang lalu bukanlah disebabkan atlet pelapis. Dalam perkara itu dijelaskan semalam dan yang berhormat Hanayoh turut menjelaskan kegagalan itu berpunca daripada keputusan Tuan Rumah Kemboja yang tidak mempertandingkan beberapa acara yang mampu memberikan pingat emas kepada negara selain penyenaraian atlet import dan mengubah beberapa peraturan yang telah ditetapkan. Yang berhormat Hanayoh telah pun menjalankan postmortem bersama atlet yang terlepas pingat emas dan beliau menyatakan telah mendengar cabaran yang dihadapi oleh atlet dan jurulatih berkaitan cabaran yang dihadapinya. Dan Hana turut berkata beberapa strategi telah dirangka kementerian termasuk pelan jangka pendek dan panjang serta penyediaan infrastruktur dan fasiliti latihan kepada acara sukan berpotensi. Mm -hmm. Dan tambahannya lagi iaitu Kementerian Belia dan Sukan KBS turut mengoptimumkan geran padanan bagi membolehkan atlet menyertai pertandingan bagi memperbaiki prestasi. Mm -hmm. Baik, seterusnya juga berkenaan dengan RM500 juta laksana program penstabilan harga minyak masa 2023 dan perinciannya di sini iaitu menurut Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Hari Hidup KPDN Fuziah Saleh tahun lalu memperuntukkan bagi program tersebut adalah sebanyak 400 juta dan jelasnya jumlah peruntukan untuk menyediakan minyak sawit bersubsidi itu termasuk tertakluk kepada harga minyak sawit mentah CPO sekiranya harga CPO meningkat maka dana yang diperlukan untuk melaksanakan program juga turut meningkat dan jumlah peruntukan yang diperlukan adalah berdasarkan ketetapan dasar bagi menyediakan sebanyak 60,000 60 ribu metrik tan sebulan atau kira-kira 60 juta paket sekilo sebulan. Jelas Fauziah ketika menjawab pertanyaan dan seterusnya antara lain juga Libeng meminta pihak Kementerian menyatakan beberapa dana wang dan juga tan subsidi minyak masak yang telah diluluskan pada tahun 2023 dan 2023. ...22 serta syarikat diluluskan. Dan antara yang lain juga peruntukan dikemas kini... ...bagi menyediakan kos pada tahun 2022 adalah sebanyak 242 bilion... ...dan pada tahun ini sebanyak RM1.6 bilion... ...tertolok pada pergerakan pergerakan naik turun harga CPO. Mm -hmm. Mm -hmm. Dan selain itu juga penonton, yeah. kami ingin berkongsi kepada anda... Aha. ...atau cara-atau cara, atau cara yeah. apa yang akan berlaku sepanjang hujung minggu ini... Mm -hmm. ...antara yang menjadi keutamaan adalah adalah pelancaran logo dan juga tema bagi Hari Kebangsaan dan juga Hari Malaysia mm -hmm. yang akan dilancarkan pada esok hari iaitu 27 Mei 2023 pada jam 11 pagi mm -hmm. iaitu pelancaran serentak yang akan dilaksanakan di tiga lokasi iaitu di Esplanade Taman KLCC Kuala Lumpur manakala di Sarawak iaitu di Maiden Petrajaya Jaya Kuching manakala di Sabah pula One Borneo Hypermall Kota Kinabalu jadi ini merupakan mm -hmm. satu salah usaha untuk kita menyemarakkan semangat cintakan kepada negara untuk kita menyemai dan juga kita memahami signifikan Aha. sambutan Hari Kebangsaan dan juga Hari Malaysia. Selain itu, ya, aa, selain satu itu. lagi. Aha, kita nak kongsikan kepada anda berkenaan dengan aktiviti yang menarik yang boleh dilakukan di Negeri Sembilan iaitu ini berkaitan dengan pertandingan seni warisan Randai. Jabatan Penyiaran Negeri Sembilan bawakan program pertandingan seni warisan budaya Randai 2023 pada 27 Mei Sabtu ini pada jam 9 malam hingga 11 malam lokasinya ia akan berlangsung di auditorium Tuan Ku Puan Cik Kompleks Penyiaran Tuan Ku Muhammad RTM Negeri Sembilan. Hmm. Ah, itu Jadi. dia dan bersama dengan rakan-rakan pengacara kita kita ada Syafiq Azrul Zafri dan juga Azlina Kamarudin. Mmm kita hmm. tengok ada artis jemputan ya. juga Hakim Rusli dan juga Ziha Saleh. Jadi kepada orang-orang Nogowi, hmm. aa, kalau ya. berkesempatan tak tahu nak buat apa Aha. esok hari kan aa, boleh bawa aa, ...makarakan keluarga mm -hmm. untuk bersama-sama kita memeriahkan... ...pertandingan seni warisan randai yang akan berlangsung... ...di auditorium Tuan Ku Puan Cik Kompleks mm -hmm. Penyiaran Tuan Ku... RTM Negeri Sembilan. Yeah. Okay, itu antara paparan utama yang kami kongsikan kepada anda. InsyaAllah uh -huh. selepas ini mm -hmm. banyak lagi topik perbincangan... ...yang berinformasi yang akan yeah. kami bawakan istimewa... ...dalam Sampai Pagi Malaysia hari ini. Yeah, Terutamanya di, di hari Jumaat ini kan, mm -hmm. banyak perkongsian menarik... ...yang akan kami sampaikan kepada anda. Tapi sebelum itu, jom kita saksikan.